Assalamualaikum, selamat datang. Selamat bertemu lagi di dalam Bycam Studio. Untuk video kali ini, aku berminat untuk menceritakan kisah mengenai seorang bekas pemain pot Liga Malaysia yang pernah beraksi bersama dengan pasukan Kedah pada musim 2017, iaitu tak lain tak bukan Ken Ilso. Aku yakin kebanyakan peminat-peminat Kedah masih lagi mengingati kehebatan pemain import yang berasal daripada Denmark ini. Dibawa masuk dari klub Singapore, Home United pada awal musim 2017 untuk menggantikan Shane Smith. Boleh katakan Ken Ilso telah memberikan satu impak yang cukup besar buat pasukan Kedah walaupun hanya bermain satu musim sahaja. Pada musim tersebut, beliau telah skor 25 gol dan membantu Kedah menjulang Piala Subansih dan Piala FA serta layak ke final Piala Malaysia, di mana pada waktu itu Kedah telah tewas di tangan JDT dengan keputusan 2-0. Walaupun baru satu musim sahaja bersama dengan Kedah, rekod 25 gol telah meletakkan Ken Ilso sebagai salah satu pemain import yang cukup diguni dalam Liga Malaysia. Pada pandanganku, bukan mudah untuk seorang pemain import yang pertama kali bermain dalam Liga Malaysia dan skor sebanyak tu. Jadi bukan calon-calon player lah Ken Ilso ni. Memang aku tabik lah management Kedah yang berjaya untuk mendapatkan seorang pemain import yang sepower Ken Ilso ni. Kalau tengok rekod time main kat Singapore pun dah terbukti kepaduan Ken Ilso ni. Sepanjang 2 tahun bersama dengan Home United, beliau telah berjaya untuk skor 36 gol dalam 52 penampilan. Walaupun sepanjang dia bermain dekat Singapore tak ada apa-apa masalah, dia happy je, tapi apabila Kedah datang memanggil, jangan sesekali katakan tidak. Antara sebab utama beliau memilih untuk bersama dengan Kedah adalah disebabkan oleh corak permainan possession football yang diterapkan oleh coach Kedah pada waktu itu, iaitu coach Tan Cheng Ho, di mana tak lama kemudian beliau secara tiba-tibanya diculik untuk menjadi pembantu jurulatih skuad kebangsaan di bawah coach Nello Vigada. Jadi persoalan di sini adalah, apakah rahsia Ken Ilso yang membolehkan beliau menjadi seorang striker yang cukup prolific di depan gol? Kalau anda semua nak tahu, rahsia dia adalah seluar dalam bertuah. Bayangkan, ada selai spender ni, kalau dia tak pakai spender tu, dia tak boleh nak perform. Kalau nak dia perform, dia kena pakai spender tu. Lepas tu kalau tiba-tiba spender ajaib dia tu hilang, nak buat macam mana? Takkan sebab spender hilang tu start perform? Nak tak nak, ini adalah kepercayaan yang dipegang oleh Ken Ilso. Bercakap kepada wartawan menjelang perlawanan akhir Piala Malaysia 2017, Ken Ilso berkata kalau dia pakai spender ajaib dia tu, ianya mampu memberikan nasib yang baik untuk dirinya bagi menghadapi final Piala Malaysia. Sepanjang musim, dia dah buat benda yang sama dan terbukti ianya telah memberikan nasib yang baik untuk dia. Tapi malangnya, tuah seluar dalam Ken Ilso tidak menjadi pada perlawanan final tersebut apabila Kedah tewas di tangan JDT. Jadi tak payah pandang pelik sangatlah. Bagi aku benda ni normal je. Kat luar negara, lagi banyak kepercayaan ataupun ritual-ritual pelik yang diorang buat. Kalau korang rajin, korang boleh search sendiri. Confirm korang akan jumpa. Selepas meninggalkan Kedah, beliau telah memilih untuk bersama dengan pasukan Penang bagi menghadapi musim 2018. Akan tetapi malangnya, beliau tidak kekal lama di sana apabila masalah gaji menjadi punca beliau memilih untuk angkat kaki walaupun baru bermain separuh musim. Beliau mendakwa bahawa pasukan Penang tidak membayar gaji beliau selama 3 bulan. Selepas meninggalkan Penang, beliau telah memilih untuk berhijrah ke Australia untuk bersama dengan pasukan Adelaide United. Dan pada tahun 2019, kita telah dikejutkan dengan berita Ken Ilso digantung selama 2 tahun selepas beliau disahkan positif ujian doping. Ujian yang dijalankan terhadap pemain tersebut mendapati beliau positif benzoylecgonin, iaitu sejenis bahan utama yang terdapat dalam kokain. Setelah keputusan ujian dan pergantungan yang dikenakan terhadap Ken Ilso diketahui ramai, Persatuan Bola Sepak Australia menjelaskan bahawa hukuman tersebut merupakan perkara mandatory di bawah peraturan anti-doping negara tersebut. Semasa menjalani penggantungan, beliau tidak dibenarkan untuk mengambil bahagian dalam saingan A-League dan semua sukan yang mematuhi badan anti-doping dunia. Pada waktu itu, beliau telah berdepan dengan salah satu detik yang paling sukar sepanjang kerjaya bola sepak dia. Dan selepas kejadian itu, Ken Ilso telah membuat keputusan untuk bersara dari dunia bola sepak pada usia 33 tahun. Ketika ini, Ken Ilso telah kembali semula sebagai pengulas dan penganalisis bola sepak di sebuah syarikat televisyen di negara beliau sendiri, iaitu Denmark.
mak. Apa-apa pun, nasihat aku buat pemain bola dan juga atlet sukan yang lain, kalau nak guna apa-apa ubat ataupun suplemen, pastikan cek dulu kandungan ataupun bahan dalam ubat tersebut. Lagi afdal, pergi cek dulu dengan mana-mana pakar sebelum guna ubat tersebut. Kalau boleh, kita tak nak mana-mana atlet negara kita ni sangkut ujian doping. Sebab apa? Kadang-kadang ada sesetengah atlet ni, diorang tak sedar yang ubat ataupun suplemen yang diorang gunakan tu mengandungi bahan terlarang. Kalau rasa ragu-ragu ataupun was-was, better pergi cek dulu, okey? Jadi itu je lah apa yang aku nak sharekan pada kali ini. Jangan lupa like, share dan subscribe video dan channel aku ini. Kalau ada apa-apa, macam biasa guys, boleh komen kat bawah. Nama aku Halimans, aku ciao dulu. Peace.